Hello guys, hari ni kita akan buat mie tiba-tiba ataupun orang Kedah panggil dan noodle. Okay lah, dia basically macam mie goreng lah. Okay, jadi kita mula. First, goreng si ayam cincang. Goreng dah macam biasa. Lepas tu masukkan hoisin sauce dalam satu sudu. Black pepper sikit dan goreng sampai kering. Next, kita buat dia punya base. Goreng dulu 3 ulas bawang putih dalam minyak. Lepas tu buat satu sudu Sichuan pepper. Kalau tak ada, hampa cuma doublekan chili flake tu. Kacau sikit dan masukkan 2 sudu peanut butter. Resipi asal dia pakai tahini, tapi itulah aku tak jumpa. Kacau sikit, buat satu sudu hoisin sauce dan siap lah. Untuk mie dia, aku pakai mie sup kari daripada saji. Nak masak dia macam biasa. Macam tak pernah masak mie kering. Sambil tu celok sekali sayang. Dan kita boleh teruskan. Suka sungguh main slow motion. Untuk assembly dia, letakkan base kita tengah paket pencah mie kari. Letak kicap sikit nak bagi warna dia lawa. Letak mie kita rebus tadi. Lepas tu yang kita rebus sayang tu, saja letak buat hiasan, tak makan pun. Next, lagi ayam yang kita goreng tadi. Boleh banyak sikit nak buat lauk. Daun bawang nak pergi nampak mahal dan minyak wijen nak pergi nampak berkilat. Lepas tengok resipi ni, senang, mudah, simple dan easy. Ampa je malah buat.